Dan tengok kembali mata kamu, Allah kata. Mata kamu pun dalam keadaan sukar untuk kamu lihat cacatan. Tak ada satu pun cacat. Tuan-tuan lihat, besarkan lagi. Dan saintis tak dapat pahamnya macam manakah kita dapat lihat. Dalam satu rangkaian darah yang sangat kompleks, daripada jantung dipam keluar, masuk balik, dibersihkan di paru-paru, dihantar ke seluruh badan, kemudiannya berjalan tak pernah berhenti selama 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, dan pasti satu masa jantung akan berhenti di jalan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah bil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang saya muliakan Tuan Nazir, Tuan Imam, Tuan Bilal, muslim-muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Dengan penuh kesyukuran pagi ini kita dapat bersama kembali. Barangkali selepas beberapa ketika. Dan marilah pagi ini untuk sebagai tazkirah, tajuk yang ringkas untuk kita kenang tentang nikmat yang Allah beri pada kita, khususnya lah penglihatan. Dan tajuk pagi ini ialah tentang dari mata turun ke hati. Apakah maksud dan tajuk ini? Marilah kita sama-sama renungi nikmat Allah yang besar ini. Kita mulakan dengan surah Al-Mulk. A'udzu minasyaitonir rajim. Alladzi khalaqas sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Farji'al basara hal tara min futur. Tsumma marji'al basara karratain yanqalibu ilaika al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Al-Mulk. Dan dialah yang menciptakan 7 langit yang bertingkat-tingkat. Dan kamu tidak lihat daripada ciptaan Allah sebarang kecacatan. Dan kembalilah penglihatan kamu melihat ciptaan Allah. Hal tara min futur, apakah kamu lihat ada sebarang kecacatan, ketidakseimbangan dalam ciptaan Allah. Samajil basara karratain, kemudian lihat kali kedua, ulang sekali lagi. Yang qalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir, nescaya kamu kembali kepada mata kamu sendiri pun kamu tak boleh faham. Allah menciptakan alam cipta yang sangat indah, yang tidak ada sebarang kecacatan, tidak ada sebarang ketaksimbangan, semuanya perfect, cantik, itqan. Bahkan mata kita sendiri pun kita belum faham. Dan samarji'il basara karratain, lihat kembali, tengok kembali kepada alam semesta yang Allah ciptakan. Dan Allah mengatakan, yang qalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir, dan kamu kembali pada mata kamu sendiri, penglihatan kamu sendiri, itu pun dalam keadaan yang sukar untuk kamu lihat betapa indahnya cipta Allah. Tajuk kita hari inilah warna-warni. Dan inilah ciptaan Allah yang sangat perkasa. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil anhar la yatin ulil albab alladzina yadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Dalam keadaan langit dan bumi, perselihan, pertukaran siang dan malam, terdapat tanda-tanda bagi mereka yang bersifat ulul albab, yaitu mereka yang berzikir ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, ketika mereka berbaring, seraya mereka berfikir tentang kejadian langit dan bumi, dan berakhir dengan doanya syahadu Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Wahai Tuhan kami, tidaklah Dikau ciptakan ini sia-sia, dan jauhlah kami daripada azab neraka. Matlamat ilmu dalam Islam berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka qina adzabannar. Itu matlamat akhir dalam setiap ilmu, berakhir dengan keagungan ciptaan Allah. Tapi sayang hari tuan-tuan, dia mesti dikoleh ayat yang paling penting ini tidak berakhir dengan matlamat yang sama. Rabbana ma khalaqta hadza batila
Maka benar benar tidak ada dalam ilmu yang kita belajar di universiti. Buku teks yang tebal tidak berakhir dengan keagungan Allah. Tetapi dalam banyak hal kita membawa jauh daripada Allah SWT. Itulah sistem pendidikan kita yang harus kita renung bersama. Lihatlah ciptaan Allah yang sangat cantik. Langit yang luas bertingkat-tingkat, bintang yang bertaburan, dan ini menggambarkan keagungan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa ta'ala. Dan itulah ciptaan keagungan langit yang Allah ciptakan. Kembali lihat pada diri kamu sendiri. Kamu lihat langit yang luas dan kembali kepada diri kamu sendiri. Apalah tubsirun? Apakah kamu tak lihat ciptaan yang Allah jadikan dalam diri kamu sendiri? Nikmat yang Allah berikan sangat besar. Dan hari ini kita fokus pada mata. Langit yang begitu luas, bintang yang bertaburan, bintang yang paling dekat ialah matahari. Matahari ialah bintang yang paling dekat dengan kita. Kita lihat matahari besar, sedangkan bintang lagi besar. Kenapa bintang nampak kecil? Sebab dia jauh. Matahari kita kecil, bintang jauh lebih besar. Walaupun ada yang lebih kecil, tetapi banyak yang lebih besar daripada matahari. Tetapi kita lihat dia kecil sebab dia jauh. Begitu besar langit Allah. Dan itu baru langit dunia. Allah menyatakan dalam surah yang lain, "Walaqad zayyana as-samaa'a dunya bimasabih wa ja'alnaha rujman lisyayatin." Dan kami hias langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang-bintang yang mereka lihat itu baru langit dunia, bukan langit kedua lagi. Baru langit dunia. Walaqad zayyana as-samaa'a dunya bimasabih. Dan kami hias langit dunia dengan bintang-bintang. Bintang-bintang yang terlihat jauh luas ini hanya langit dunia. Dan di manakah langit kedua, ketiga, keempat, wallahu a'lam. Dan apabila kita melihat keagungan Allah, kita berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Itulah matlamat ilmu. Tetapi kalau kita renung dengan apa yang ada, sangat jauh daripada apa matlamat yang Allah tetapkan dalam surah Al-Baqarah tadi. Al-Imran. Kita lihat tuan-tuan, mari kita lihat sikit keluasan ciptaan Allah. Galaksi yang kita ada sekarang, kita Milky Way, daripada hujung ke hujung galaksi, dia ambil masa 1 juta tahun. Perjalanan cahaya. Cahaya bergerak 300,000 kilometer per saat. Dan untuk 1 saat dia bergerak sejauh itu. Dan cahaya daripada pinggir galaksi nak sampai ke pinggir galaksi, dia ambil masa 1 juta tahun. Itu baru langit dunia, bukan langit kedua. Apatah lagi langit ketujuh. Dan kita berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina adzabannar. Inilah nikmat mata. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha ghafurur rahim. Dan sekiranya kamu mengira nikmat Allah, tidak mungkin kamu dapat mengiranya. Dan sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nikmat Allah kadang-kadang bila hilang baru kita sedar. Pepatah Arab mengatakan tajun ala ra'si asihah la yaraha illa al-madha. Itu pepatah Arab. Di atas kepala orang sihat ada mahkota diraja. Tiada siapa yang dapat melihatnya kecuali orang sakit. Setiap orang yang sihat ada mahkota diraja. Dan tiada siapa dapat melihat kecuali orang sakit. Orang sakit melihat orang sihat seperti raja. Dan kita sedar nikmat bila nikmat telah hilang. Di antara nikmat ialah mata. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekiranya kamu menghitung nikmat Allah, pasti kamu tidak akan lihat, tidak akan menghitungnya. Dan setiap nikmat ini akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Apakah yang kita gunakan? Ini tazkirah tentang ini, bukan kuliah macam biasa. Lihatlah alam begitu indah. Allah berikan penglihatan yang kita dapat nikmati. Setiap keindahan mesti berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka wa qina. Dan kita berzikir, berfikir. Allah suruh kita berzikir, berfikir. Tapi barangkali kita di masjid banyak berzikir, tapi kurang berfikir.
Kelemahan kita umat Islam, kita kurang berfikir, sedangkan Allah suruh kita berzikir, berfikir. Datang dalam package, tak boleh pisahkan. Orang barat, dia berfikir, tak berzikir, tak lengkap. Dia menghasilkan teknologi. Kita hanya berzikir, tetapi Allah datang dalam package, berzikir dan berfikir. Itulah lengkapnya seorang pelajar yang bersifat ulul albab. Keindahan alam ciptaan Allah yang begitu cantik, gunung ganang yang begitu indah, sekarang fokus pada warna. Tajuk kita hari ini adalah ciptaan warna yang Allah ciptakan dalam ciptaannya. Berbagai warna-warna. Kalau kita perhatikan warna yang Allah ciptakan sekitar kita, tidak lagi pada 7 warna. Dalam Al-Quran Allah sebut alwanuha 7 kali. Sepanjang Al-Quran Allah sebut tentang warna alwanuha. Alwan maksudnya warna-warni 7 kali. Apakah ini menggambarkan 7 warna yang Allah ciptakan dalam alam semesta? Warna asas yang cukup mengagumkan tuan-tuan. Warna-warni yang 7 ini kalau kita cantumkan, dia menjadi warna matahari, warna putih. Warna putih terbahagi pada 7 warna yang indah. Dan itulah keciptaan Allah untuk mereka yang berfikir. Bagi mereka yang berfikir, tuan-tuan, siang dan malam pun sama. Bagi orang buta, siang, malam sama, tidak ada beza. Dan ulul albab ialah mereka yang celik melihat ciptaan Allah. Dan itulah warna-warni yang indah. Di langit, di bumi, di lautan, sungai, semuanya indah. Dan Allah ciptakan ini bukan percuma. Sebagai ujian. Dunia adalah sebagai ujian, tempat peperiksaan. Dan Allah menyatakan dalam surah yang sama, dalam surah Al-Baqarah, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan Allah ciptakan mati dan kehidupan untuk uji siapakah yang paling baik amalan kamu. Kita sekarang sedang diuji di sini. Seperti pelajar dalam dewan peperiksaan. Untuk lulus dengan cemerlang mesti baca teks. Siapa tak baca teks, dia akan gagal peperiksaan. Teks kita adalah Al-Quran. Ini teks peperiksaan kita. Yang menentukan gagal lulus, insya-Allah kita harapkan kita kejayaan penuh. Mesti kita baca ini. Tak apa je ini macam mana nak ambil peperiksaan. Bukan saja baca, faham. Bukan saja faham, laksanakan. Dan bergantung kejayaan kita. Alladzi khalaqal mauta wal hayata lakum ayyukum ahsanu amala. Dan inilah teks peperiksaan. Adik-adik ingat, ini teks peperiksaan kita. Alam terbuka, alam tertulis. Kitab tertulis Al-Quran. Kitab terbuka ialah alam yang Allah ciptakan. Alam terbuka, alam tertulis, kitab tertulis, kitab terbuka harus dibaca sepadu dan selari. Tidak boleh dipisahkan. Itulah kejayaan hakiki. Itulah matlamat pendidikan Islam. Tapi sayang kita begitu jauh. Dan kita mengharapkan syurga. Tuan-tuan, lihatlah warna yang indah. Warna putih, warna merah, biru. Ada 7 warna asas yang Allah sebut setiap warna ini dalam Al-Quran. Dalam beberapa kisah. Kita lihat sebahagian warna yang Allah sebut dalam Al-Quran. Dan lihatlah burung yang berbagai indah. Burung yang ada hanya negara kita. Yang apabila orang barat datang ke negara kita, mereka laporkan ada burung syurga. Birds of paradise. Yes, sebut. Ini burung paradise. Dalam bahasa Perancis disebut Tigre del Sol. Tigre del Sol dalam bahasa Perancis. Dalam bahasa Inggeris ialah birds of paradise. Burung syurga. Dan apa yang ada negara kita adalah syurga bagi orang barat. Mereka tak pernah lihat keindahan yang Allah ciptakan lebih indah daripada alam kita, alam Melayu. Dan kita tidak merasa keindahan sebab kita lihat setiap hari. Dan itulah nikmat Allah bagi mereka yang ada mata hati. Tuan-tuan. Alladzi khalaqas sab'a samawati tibaqa. Ma tara fi khalqir rahman min tafawut. Farji'al basara hal tara min futur. Tengok sekali lagi ciptaan Allah. Di manakah cacatnya? Tak ada ya Allah. Marji'al basara karratain. Lihat berkali-kali. Yang qalib ilaika basaruhu wa hasil. Dan kamu kembali kepada diri kamu sendiri. Kepada mata kamu sendiri pun kamu tidak boleh faham. Memang tak boleh faham kata.
Mata yang indah ni pun tak faham sekarang. Saintis tak dapat faham bagaimana kita dapat lihat. Mata kita ada dua, kita dapat satu. Sepatutnya kita dapat dua. Sebab mata kita dua. Saya nampak dua, tuan-tuan, sepatutnya saya nampak dua. Tapi Allah bagi lihat satu. Menjelang kematian kita, tuan-tuan, kita nampak dua kembali. Kalau kita nampak dua, itu tandanya usia kita akan berakhir. Kita melawat kawan kita di hospital dengan Ustaz Wahab, Ustaz Abdul Arwah. Kawan yang sakit mengatakan, Syekh, kenapa saya tengok kamu dua? Dan lepas itu balik, dan malam itu dia meninggal dunia. Rupa-rupanya hampir kita mati, kita nampak dua kembali. Allah jadikan dua objek masuk dalam mata kita, nampak satu. Tak boleh kita faham. Burung hantu nampak dua, tuan-tuan. Burung hantu dia nampak kita dua, seorang kita dapat dua. Lembu dia nampak sana lain, sini lain. Semua haiwan nampak mata dia dua mata, nampak dua objek lain. Yang sebelah kanan nampak lain, yang sebelah kiri nampak lain. Manusia dua dapat nampak satu. Ini tak dapat dipaham. Allah sebut yang qalib ilaika basaraha. Hasil wa hasil. Kamu tak boleh faham mata kamu sendiri. Nikmat, dan nikmat kadang-kadang bila hilang baru kita sedar. Dan saintis mengkaji kamera yang paling canggih dunia. Nak banding dengan mata kita jauh tak boleh nak banding. Bahkan saintis menganggarkan mata kita ada 576 megapiksel. Sangat indah, sangat cantik. Tak ada kamera yang dapat menerangi penglihatan kita. Itu daripada luar masuk tengok dalam mata kita. Subhanallah. Tengok mata kita, tuan, dalam mata kita. Yang kita Allah beri nikmat sejak daripada kita lahir lagi. Sangat ringkas. Cacat sedikit satu daripada komponen ini akan hilanglah penglihatan kita. Dan lihat, tuan-tuan, di belakang mata kita. Mata kita di belakang tempat kita fokus itu dipanggil retina. Dan hari ini dengan teknologi mereka dapat lihat apakah yang ada di situ. Dia ada saraf yang sangat-sangat kompleks. Ini saraf di belakang. Dahlah kecil mata kita. Dalam mata terkecil. Dibesarkan. Ini rupanya di retina. Tempat nak fokus kita lihat. Hilang satu. Hilang semua. Hilang cacat. Tak nampak satu warna. Boleh jadi tak nampak warna merah. Ada orang tak nampak warna biru. Tetapi dia tak tahu. Dia tak tahu warna. Kita panggil buta warna. Tuan-tuan yang dapat lihat semua warna. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan tengok kembali mata kamu, Allah kata. Mata kamu pun dalam keadaan yang sukar untuk kamu lihat cacatan. Tak ada satu pun cacat. Tuan-tuan lihat, besarkan lagi. Dan saintis tak dapat pahami macam manakah kita dapat lihat. Dan apabila Allah tutup sedikit, Allah tutup depan kanta ini, digelapkan, kita hilang dunia. Dan kecil saja tempat yang dapat masuk cahaya, Allah tutupkan sini, sunatullah. Bila kita tua, Allah tutupkan perlahan. Maksudnya, lupakan dunia, kita ke akhirat. Tangan kita menggigil, tuan-tuan, bila kita tua, jangan pegang dunia lagi, pegang akhirat. Mata kita sudah kelabu, itu bukan untuk dunia lagi, mata kita akhirat. Umur 60 tahun tak perlu beli tanah lagi, tuan-tuan, dan kita tumpukan di akhirat. Umur 60 tahun masih beli tanah lagi, tuan-tuan. Bukan salah beli tanah, tapi mana kata tuan kita. Dan kita lihat, tuan-tuan, mata yang Allah ciptakan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekiranya kamu bilang nikmat Allah, mata kamu sendiri, kamu tak dapat hitung betapa indahnya ciptaan Allah. Tengok, tuan-tuan, sekali lagi. Dengan otaknya, bagaimana kita dapat lihat 360 darjah. Kita dapat nikmat seluruh warna yang ada. 7 warna yang Allah sebut dalam Quran. Dan 7 Allah sebut dalam Quran, dalam setiap kisah. Berbagai-bagai kisah yang Allah sebut tentang warna. Dan daripada mata, daripada
warna hijau, daripada warna putih, masuk dalam mata. Betapa indahnya dia ditapis warna itu tersebut, sehingga kita dapat lihat warna yang terang. Yang merah kita nampak merah, yang biru nampak biru. Tetapi satu masa mata ini Allah tarik fungsinya, dan nikmat yang Allah berikan sepanjang 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun akan dipersoalkan satu persatu di akhirat nanti. Bukan percuma. Setiap nikmat akan ditanya, ke manakah digunakan untuk mata? Apakah untuk melihat ciptaan Allah? Karena Allah, atau sebaliknya, wallah wa'udzubillah. Dan tengoklah sekali lagi tuan, warna yang indah. Keindahan alam semesta di langit dan bumi, di udara dan daratan, dalam diri kita sendiri. Dan kita lihat antara warna yang Allah sebut. Dalam surah Ar-Ra'd, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa fil ardi qita'un mutajawirun wa jannatun wa jannatun min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ruswanin yusqa bima'in wahidin wa fadlu ba'daha 'ala ba'd. Wa fadlu ba'daha 'ala ba'din fil uqul inna fi dzalika liqaumin ya'qilun. Surah An-Nazl. Di bumi ada qita'un mutajawirat, bumi-bumi yang berjiran, pulau-pulau yang berjiran, semenanjung-semenanjung yang berjiran. Dan Allah tumbuhkan dengan wajannatun min anabin, daripada kebun-kebun, daripada buah anggur, wa zar'un, dan tumbuh-tumbuhan, wa nakhil, pohon tamar, sinwanun wa ruswan, pohon tamar yang bercabang. Pohon tamar yang tidak bercabang, ia tumbuh tegak ke atas. Yusqa bima'in wahidin, tetapi disiram dengan air yang sama. Dulu bangdahan la'amudin fil ukul, tapi rasa buahnya berbeza. Allah turunkan hujan yang sama, bumi yang sama, baja yang sama, buah rasa berbeza-beza. Allah mengatakan turunnya hujan daripada langit, hujan yang sama, bumi yang sama, baja yang sama, petani yang sama, buah yang ditanam keluar berbagai-bagai rasa. Ambil intibar. Wa nafaddilu ba'daha 'ala ba'd fil ukul. Buah rasa berbeza-beza. Inna fi dzalika liqaumin ya'qilun. Ini untuk mereka yang berfikir. Supaya kita berfikir. Allah turunkan hujan yang sama, kebun yang sama, tepi pinggir rumah kita. Tanam pokok rambutan, keluar buah berbeza-beza setiap pohon. Satu pohon limau, tuan-tuan. Buah dari satu pohon pun rasa berbeza-beza. Tiba-tiba sekolah kita kata cikgu sama, silabus yang sama, sistem pendidikan sama, pelajar sama, dapat hasil. Tak sama. Allah tunjukkan hujan yang sama, pohon yang sama, bumi yang sama, hasil tak sama, tapi kita diajar di sekolah. Kita diajar oleh pakar matematik. Kalau kita ada sekolah yang baik, guru yang baik, silabus yang baik, kita akan dapat kejayaan bersama. Dan usaha menghasilkan kejayaan benar, tapi hak terus. Betapa ramai orang yang berkebun, usaha yang baik, tiba-tiba datang banjir, hilang segala-galanya. Untuk kejayaan mesti ada usaha, tetapi usaha bukan segala-galanya. It is sufficient, it is necessary, but not sufficient. Kita perlu, tetapi bukan segala-galanya. Betapa orang yang berusaha banyak, tapi tak kaya-kaya. Dan mereka lupa satu faktor yang Allah berikan setiap kita berbeza-beza. Dan Allah mengatakan pohon pun berbeza rasa. Tapi di semua di Malaysia, ahli matematik menganut pahaman mekanisme yang mengatakan usaha yang baik menghasilkan hasil yang cemerlang. Mereka lupa bahawa Allah yang menentukan. Kita sudah usaha. Kalau tak usaha jangan harapkan kejayaan. Kalau usaha pun masih belum pasti, dan kita berusaha dengan harapan kita berjaya, tetapi usaha saja tidak menentukan kejayaan. Itu yang disebut di motivasi kita menganut metodologi, sebab kita belajar di balik ajar anak umat Islam. Betapa jauh kita daripada apa yang Allah sebut di sini. Wa nafadlu banha 'ala mawdhi fil qul. Walaupun hujan sama, benih yang sama, penanam yang sama, tapi hasil berbeza. Guru yang sama, kelas yang sama, murid yang berbagai-bagai. Ada murid dapat nombor 1, ada nombor 2, ada nombor 3, ada nombor 10. Tak boleh kita lari daripada sunnatullah. Setiap orang Allah berikan kelebihan yang berbeza-beza. Pohon pun Allah beri kelebihan berbeza-beza. Rasul pun Allah beri kelebihan berbeza-beza. Tanpa yang sebab dia. Tengok buah-buahan.
berbagai rasa, berbagai warna air hujan yang sama. Berbagai rasa, yusqi bima'in wahidah, yusqa bima'in wahidah, Allah siram dengan air yang sama. Wa nafadhalu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukul, tapi rasa berbeza-beza. Untuk kita ambil tibar, jangan kita paksa anak kita dapat A, sebab Allah berikan kemampuan dia berbeza-beza. Dan sekarang kalau ada peperiksaan, ibu bapa lebih teruk, lebih rasa teruk, lebih susah hati daripada anak, kita berilah sekadarnya. Allah berikan kita berbeza-beza. Kita mesti raikan perbezaan manusia, dan kita akan bahagia. Allah bagi A, alhamdulillah, bagi B, alhamdulillah. Dan pohon juga tidak sama rasa, hujannya sama pun. Tuan-tuan, buah tak sama. Yusqa bima'in wahidin wa fadlu ba'daha 'ala ba'dhin fil ukul, rasa tak sama. Hujannya sama, baja sama, petani sama, tak sama buah rasa. Allah kata, untuk kita ambil pelajaran supaya guru tidak kecewa bila kita mengajar bersungguh-sungguh, pelajar masih tak dapat. Ini ialah sunnah. Tetapi ahli motivasi kita mengatakan kalau kita usaha kita mesti berjaya. Salah. Benar tapi tak tepat. Tuan-tuan yang semati, tengok. Hujannya sama, bumi yang sama, warna pun tidak sama. Jangan rasa warna pun tidak sama. Kita kena raikan perbezaan kelebihan yang Allah beri pada setiap manusia. Setiap kita ada kelebihan yang barangkali kita lemah satu bahagian, kita ada kelebihan dalam satu bahagian lain. Jangan kita paksa untuk baik dalam semua bidang. Dan ibu bapa akan kecewa. Dalam bahasa Arab disebut at-tamuh. Dalam pendidikan kanak-kanak yang ditulis oleh ulama kita, jangan ibu bapa menjadi at-tamuh. Tamuh, kita mengharapkan kejayaan anak kita lebih daripada apa yang anak dapat capai. Kita akan kecewa. Sekarang di Malaysia, ibu bapa yang masuk hospital bila anaknya gagal. Sebab kita tidak berpegang pada ayat ini. Allah berikan kita berbeza-beza. Tuan-tuan semati. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli syai'. Fa akhrajna minhu hadran nukhrij bihi min habban mutarakiban wa min nakhli min tal'iha kinwanun diyatun. Wa jannatin min 'abin wa zaitun rumman mutasyabihan wa mutasyabih. Unzur ila thamarihi idza athmara wa inna fi dzalikum laayatin liqaumin yu'minun. Unzuru ila thamarihi idza athmara wa yan'i. Tengok buah yang Allah ciptakan. Tengok buah yang Allah ciptakan daripada bunga lagi. Daripada bunga keluar putih dia. Daripada putih keluar membesar, mula-mula warna hijau. Allah kata, unzuru ila thamarihi idza asmara wa yan'i. Tengok buah tu. Kita tanam buah tu, tengok buah tu. Allah suruh kita tengok. Bagaimana Allah tumbuhkan pohon daripada buah, daripada kecil lagi, akhirnya keluar bunga, keluar putih, keluar buah. Buah ini berbeza-beza warna. Mula-mula hijau, kemudian kekuningan, kemerahan, dan yan'i, masak, makanlah, Allah kata. Allah sebut di sini, unzuru ila thamarihi idza asmara wa yan'i. Tengok buah tu, perhatikan dan bersyukur dengan buah yang Allah ciptakan. Perhati daripada dia putih, membesar dan masak. Wa yan'i ini masak. Dan Allah bagi warna untuk kita lihat masak. Pohon yang sama, kebun yang sama, tumbuh dalam kawasan sama, buah berbeza-beza. Di barat, tuan-tuan, buah apple ada dua jenis. Satu hijau, satu merah. Tapi di negara kita, buah rambutan saja ada 300 jenis. Musangking ada berpuluh-puluh jenis. Durian ada 1000 jenis, tetapi Allah berikan buah apple 2 jenis di barat. Merah, hijau. Satu lagi dia panggil cooking apple, buah apple yang masam, yang tak dijual, tak sampai kita. Allah bagi kita sangat banyak nikmat. Kalau kita lihat negara kita, paling banyak nikmat yang Allah bagikan, dan kita lupa bersyukur. Orang Malaysia paling gemuk di dunia, dan tunjuknya Allah berikan kemewahan makanan pada kita. Orang Malaysia terkenal dengan gemuk. Penyakit yang menimpa orang Malaysia kebanyakanlah jantung dan buah pinggang. Simbol kemewahan makanan yang sangat banyak. Bila kita nak laksanakan Islam, kita kata kita miskin, sedangkan dunia istilahkan kita kaya.
kaya makanan. Dan apalah tashkurun, apa kata yang bersyukur? Buah pisang. Unzuru ila thamarihi idza asmara wa yan'i. Tengok buah yang Allah ciptakan. Mula-mula dia hijau, jadi kuning, kemudian kuning tua, dan bagaimana ke buah masa. Ini semua di sekitar kita. Kita baca Al-Quran, ini teks kita untuk kita hadapi pertanyaan yang pertama dalam alam barzakh. Ma rabbuk, siapa Tuhan kamu? Soalan mudah tetapi jawapan sangat sukar. Sekiranya seluruh Allah mengatakan wa hallahul bai'a wa harrama riba, Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba, sedangkan seluruh hidup kita dengan riba. Beli rumah dengan riba. Mana ada bank Islam tahun 80-an dulu. Kalau beli rumah yang sudah siap tahun 80-an, confirm dengan riba. Beli kendaraan dengan riba. Pinjaman dengan riba. Dan harapkan syurga. Ma rabbuka, siapa Tuhan kamu? Allah mengatakan Allahul bai'a, Allah mengharamkan jual beli, mengharamkan riba. Seluruh hidupan dengan riba. Apakah menjawab Allah Rabbi? Pegang dada kita tanya tuan-tuan, bukan senang untuk menjawab. Dan Allah suruh kita perhatikan apa yang ada berlaku di sini. A'udzu minasyaitonir rajim. Alam taran Allah anzala minas sama'i ma'an fa'aqadna bihi sarbatin mukhtaliban alwanuha. Wa minal jibali jadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha. Wa rabi busuda ila akhirih. Apakah kamu lihat bahawa Allah turunkan air dari langit? Lalu Allah turunkan buah-buahan, tumbuhkan buah-buahan daripada buah tersebut, mukhtalifan alwanuha, berbagai-bagai warna. Ini satu daripada kalimah anwa yang Allah sebut dalam Al-Quran. Ada 7 tuan-tuan. Satunya ialah dalam ayat ini. Mukhtalifan alwanuha, berbagai-bagai warnanya. Dan Allah sebut wa minal jibal jadun, di gunung pun ada berbagai-bagai warna. Ada warna bidun, warna putih, wa humrun, merah, mukhtalifan alwanuha, wa rabi busud, berbagai-bagai warna, dan ada warna yang hitam. Gunung pun ada buah warna sama si buah. Allah sebut gunung pun warna yang Allah berikan seperti buah-buahan. Negara kita lihat gunung tak banyak warna, tetapi di China ada gunung yang berbagai-bagai warna. Tuan-tuan yang pernah pergi melihat gunung yang Allah sebut dalam ayat ini. Allah bagi contoh di China, ada gunung yang berbagai-bagai warna, merah, biru, kuning, cantik tuan-tuan. Kita lihat insya-Allah ada gambar di hujungnya. Buah-buahan yang berbagai warna, alwanuha, mukhtalifun anwaruha, berbagai-bagai buah. Ini simbol buah yang ikhlas, yang sebelah kiri. Manggis. Rupanya hitam, tapi isinya putih. Dan di tampuknya ada jumlah ulas dalam buah. Kalau di luarnya tampuknya ada 5, di dalamnya 5 ulas. Di dalam, di luas sama. Ikhlas, ada orang luar lain, dalam lain. Tapi buah manggis, luar sama, dalam sama. Ini contoh untuk kita ambil iktibar. Ada orang di dalam lain, di luar lain. Tetapi buah manggis, di luar sama, dengan di dalam sama. Rupanya hitam, tapi hatinya bersih. Berbagai warna yang Allah berikan pada kita. Berbagai warna. Tema kita adalah warna penglihatan yang Allah berikan, yang kita lupa kadang-kadang. Berbagai warna. Ada orang tidak dapat nikmat sebagai kita juga tuan-tuan. Ini orang yang buta warna. Ada orang dapat lihat 3 warna. Ada orang dapat lihat 5 warna. Ada orang dapat lihat 7 warna. Ada orang dapat lihat semua warna. Apakah kita termasuk dalam golongan mana? Kita tak tahu warna mana kita lihat. 1 daripada 10 di Malaysia buta warna. Dan tuan-tuan lihat bagaimanakah orang yang tidak dapat lihat warna. Ini contoh. Orang tuan-tuan dia dapat lihat semua warna seperti yang paling atas sebelah kiri. Ada orang yang tak dapat lihat warna hijau seperti atas sebelah kanan. Ada orang tak dapat lihat warna kuning, dia lihat seperti bawah sebelah kanan. Ada orang yang tidak lihat warna ahmar, warna merah, dia dapat lihat seperti warna sebelah bawah, sebelah kiri, di sebelah kiri. Kita lihat berbeza-beza. Kita lihat benda sama, tapi warna kata dalam kepala kita, kita hanya tahu. Hanya kita yang tahu warna itu.
Orang lain tak pernah tahu apa yang kita lihat, apatah lagi di syurga yang tak pernah dibayangkan oleh mata. Di bumi pun warna kita lihat berbeza-beza. Tuan-tuan, kita lihat tuan-tuan yang sempurna Allah berikan nikmat dapat lihat warna berbeza-beza di atas. Tetapi sebahagian kita dapat lihat warna seperti ini di bawah. Dia tak dapat lihat. Di lampu trafik, orang buta warna dia tak dapat lihat antara merah dengan hijau. Dia tahu warna hijau, warna merah di atas, warna kuning di tengah, hijau di bawah. Itu dia tahu. Kalau tukar, dia akan langgar kata lain. Itu orang buta warna. Antaranya anak saya, tuan-tuan. Dia buta warna. Dia tahu bawah itu hijau, atas merah. Bila lampu atas merah, dia berhenti. Tetapi kadang-kadang tersilap, terbalik warna, dia akan langgar. Tuan-tuan, lampu trafik. Yang tuan-tuan lihat seperti sebelah kiri, tetapi orang yang buta warna dia lihat sebelah kanan, tak ada beza. Merah, kuning, hijau tak ada beza, sama warna. Tetapi tidak ramai orang yang seperti ini. 1 daripada 10 mengalami seperti ini. Barangkali kita tak sedar, kita juga termasuk. Dan tuan-tuan, ada ujian di hospital, doktor ingin cek kita apakah kita buta warna atau tidak, dia suruh kita baca. Kalau baca nombor ini 74, barangkali tuan-tuan penglihatan normal. Kalau baca 71, ada satu warna tak dapat. Tuan-tuan buta satu warna. Kalau lihat dia 24, 3 warna hilang. Tuan lihat berapa situ? Kata 71, alhamdulillah. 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 Dan rupa-rupanya Allah berikan setiap orang berbeza. Kalau ayah kita kulit putih, insya-Allah kita putih. Ataupun kita hitam. Tetapi untuk warisan ini yang Allah tentukan. Kalau ayah ada buta warna, kemungkinan anak juga ada buta warna. Kalau anak tidak sempurna, cucu yang datang buta warna kembali. Dan itulah yang Allah berikan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu mengira nikmat Allah, tentu kamu tidak akan dapat menghitungnya. Innallaha ghafurur rahim, dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuan-tuan, ketika kita dilahirkan, kita tak lihat. Ketika kita dilahirkan, kita tak dapat lihat warna, tuan-tuan. Bayi dilahirkan satu hari, warna sama ada. Kemudian hari kedua, hari yang ketiga, minggu pertama, kita dapat lihat warna pertama. Selepas 8 minggu, kita dapat lihat semua warna. Dan warna Allah berikan bertahap-tahap. Dan bila kita tua, Allah tarik satu persatu, akhirnya kita gelap dunia. Maksudnya, jangan lihat dunia lagi, lihat akhirat. Sebab Allah telah tutup warna mata anda waktu tua. Mata kita ditutup oleh Allah apabila usia kita telah sampai 80 tahun. Sunnatullah, bukan penyakit. Sunnatullah. Dan sebagai simbolnya, sekarang tumpukan perhatian ke akhirat. Sebab masa sudah berakhir. Masa sudah hampir ke akhirat. Jangan lupalah apa yang untuk kita kupuh harta yang banyak lagi. Tuan-tuan yang mati. Orang yang Allah tarik penglihatan. Allah berikan kelebihan di akhirat. Allah berikan kita nikmat, Allah akan persoalkan setiap nikmat kita. Panca indera yang Allah beri kepada kita. Setiap nikmat akan ditanya, tak ada percuma. Fa bi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Nikmat Allah yang manakah yang kamu dustakan wahai manusia dan jin? Dan jawabannya alhamdulillahirabbil alamin. Dan Allah sebut dalam surah Ibrahim, a'udzu minasyaitonir rajim, aittadzan rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Sekiranya wa aittadzan rabbukum la in syakartum wa ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Dan ingatlah ketika Allah memberitahu, sekiranya kamu bersyukur, nescaya kami akan tambahkan. Tengok balaghah Al-Quran, tuan-tuan. La in syakartum la azidannakum. Allah bagi taukid. 2 taukid. La satu, taksydid satu. La azidannakum. Bahasa Arab ganjil. Balaghah apa? Sekiranya kamu bersyukur, pasti kami akan benar-benar tambah penuh. Sesungguhnya benar-benar kami akan tambah. Tapi Allah tak sebut tambah apa.
Allah tak sebut tanda apa. Sekiranya anda bersyukur, Allah tak sebut tapi Allah kata dia akan beri tambahan. Tambahan Allah silent. Segala-gala yang Allah ingin berikan dengan nikmat Allah, dengan ilmu, dengan hikmah, dengan rezeki, dan Allah silent. Allah beri apa yang dia nak beri. In syakartum lazidnakum, tetapi tugas kita adalah bersyukur. Orang yang tidak bersyukur tidak ada bahagia. Tidak ada kebahagiaan mereka yang tidak bersyukur. Tidak ada bahagia sama sekali. Harta yang bertimbun tak cukup. Orang yang bahagia mereka yang qanaah. Allah berikan bersyukur dengan apa yang ada, dan itulah orang bahagia. Duduk rumah yang megah macam istana, tapi hati sangat sempit. Dan lihatlah mereka yang tinggal di kampung pedalaman dengan sangat sederhana, tetapi perasaan mereka insyirah, lapang dan bahagia. Tuan-tuan, lihat hati kita, dari mata turun ke hati. Betapa indahnya kita lihat mata, lihat jantung kita yang berdenyut tak pernah berhenti sejak daripada perut ibu kita lagi. Usia kita 7 minggu, jantung kita mula berdenyut. Allah sebut dalam satu hadis 42 hari Allah sebut jantung Allah tiupkan roh. Walaupun ada satu hadis lagi kata 40 hari, tetapi hadis ini lebih kuat. 42 hari Allah telah tiupkan roh, sebab menjelang 42 hari tidak boleh gugur lagi anak dengan apa alasan. Walaupun ada yang kata 4 bulan, tetapi hadis Imam Muslim lebih kuat. 42 hari Allah tiupkan roh, bukan 4 bulan. Dan jantung mula berdenyut. Dalam satu rangkaian darah yang sangat kompleks, daripada jantung dipam keluar, masuk balik, dibersihkan di bawah paru, dihantar ke seluruh badan, kemudiannya berjalan tak pernah berhenti selama 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, dan pasti satu masa jantung akan berhenti denyutan. Pasti. Nikmat Allah akan berakhir. Mari kita lihat, fabi ayyi ala'i rabbikum tukadziban. Kalau kita buat sedikit kiraan tuan-tuan sebagai anggaran, 1 minit kita berdenyut, jantung berdenyut 60 kali. 1 jam 3.600 kali, berdenyut tak pernah berhenti. 1 hari 86.400 kali, 1 hari. 1 minggu 604.000 kali berdenyut, tak pernah berhenti. Berhenti sekali, berakhirlah usia kita. Sebulan 2.004.000 kali denyutan. 1 tahun 29 juta kali denyutan jantung. Dalam tuan-tuan, pemuda-pemuda depan saya 30 tahun, jantungnya telah berdenyut 870 juta kali. Orang dulu tuan-tuan, 1 denyut 1 tasbih. Subhanallah. Kalau tuan-tuan 60 tahun, dia sudah berdenyut 1,7 bilion kali. Dan setiap denyut ini akan ditanya oleh Allah, apakah yang kita balas? Apakah hidup kita di atas syariah yang Allah tentukan, atau sebaliknya? Walhamdulillah. Saya dan tuan-tuan, mari kita hari ini tazkirah. Dan ayat yang saya baca tadi, Allah ciptakan langit dan bumi bagi mereka yang berfikir, ulul albab, berzikir dan berfikir. Dan tuan-tuan, lihatlah sekali lagi, langit yang perkasa, ciptaan Allah yang sangat indah, yang Allah sebutkan sebagai ulul albab. Ulul absar, ulul albab ialah berkaitan dengan lub qalbu yang dalam. Absar, ulul absar, mereka yang punya mata penglihatan yang mendalam, bukan yang fizikal tetapi yang spiritual. Melihat, dan kita ambil tibar. Ulul aidi, ya Allah beri kelebihan kepada kelebihan kita berbeza-beza. Ada orang boleh bertukang, ada boleh menulis dan sebagainya. Allah sebut ulil aidi wal absar. Ulil nuha, Allah sebut ulil nuha, yang juga berkaitan dengan qalbu manusia. Dan ulul ilmi, orang yang Allah berikan keilmuan, yang Allah semuanya bukan fizikal tetapi berpusat di qalbu kita. Dan tuan-tuan, sebagaimana saya sebutkan tadi, Allah sebut dalam Quran 7 kali alwan. Antaranya wa min atihi khalqus samar wa min atihi khalqus samar wa ikhtalafu alaikum wa alaikum inna fi dzalika lil alamin. Di antaranya ayat ini yang menunjukkan alwan. Kalau kita bilang dalam Al-Quran ada 7 kali alwan, 7 kali warna. Dan ini seolah-olah warna pelangi. 7 warna pelangi, asalnya warna 1.
Warna pelangi ini hasil daripada cahaya matahari yang putih. Bila terkena nak hujan, dia dibiaskan dan terseraklah 7 warna yang warna putih terhasil daripada 7 catuman warna. Cukup indah. Dan tuan-tuan, kita lihat pelangi yang terbentang di langit ialah sebahagian daripada keindahan ciptaan Allah. Yang Allah tunjukkan bahawa cahaya putih itu diserakkan kemudiannya apabila ada titis-titis air yang telah berlaku di ufuk bumi. Dan inilah kita lihat bagaimanakah Allah pecahkan warna putih menjadi 7 warna. Dan kita boleh buat di dalam amal, di rumah kita juga. Kita beli satu prism, kita baca warna putih, dia pecah kepada 7 warna. Warna merah, orange, yellow, green dan lain-lain. Daripada warna putih, dia jadi 7 warna yang berbeza. 7 ni Allah sebut Al-Quran, warna ini dalam berbagai-bagai sempena. Dan 7 warna ini kita cantum, dia jadi putih kembali. Dan itulah warna yang kita dapat lihat. Yang dapat kita lihat ialah 7 warna ini. Yang ada lagi warna yang tak dapat lihat. Di sebelah kiri kita dapat lihat lagi, kita dapat lihat. Yang dapat lihat ialah ayam jantan. Yang dapat lihat ialah anjing. Yang dapat lihat ialah serigala. Dia lihat warna lain yang manusia tak lihat. Barangkali syaitan datang daripada warna yang dimaksudkan. Bila datang syaitan, dia datang kepada warna yang kita dapat lihat. Tapi anjing dapat lihat, ayam dapat lihat. Dan itulah yang Allah telah beri pada kita. Kalau Allah beri kita lihat semua warna, tak boleh tidur. Allah bagi terhad. Pendengaran kita juga Allah bagi pendengaran yang sangat terhad. Kalau Allah bagi pendengaran yang anjing dapat dengar, kita tak dapat tidur sepanjang malam. Kalau Allah dengar orang yang menjerit dalam kubur, tak boleh tidur kita. Tuan-tuan semati, 7 warna Allah cantum menjadi warna putih kembali. Kita lihat langit biru. Langit ada warna, tapi Allah letak warna biru. Laut tak ada warna, tuan-tuan. Kita pergi tengok air. Air apa warna? Air tak ada warna. Dia ada warna bergantung pada bekas dia duduk. Begitu juga air laut, tak ada warna. Tiba-tiba kita dapat lihat biru. Ilusi. Mata kita tidak lihat benda sebenarnya. Langit nampak biru, langit bukan biru. Mata kita dapat biru. Tuan-tuan lihatlah. Apakah sebabnya Allah serakkan warna biru? Di langit dan lautan kita lihat warna biru sebab warna biru saja yang Allah sebarkan. Allah tak sebar warna lain. Langit kita nampak biru, laut warna biru, pergi dekat tak ada warna. Naik ke atas tak ada warna langit. Tapi kita lihat biru. Untuk kita berfikir, yang Allah sebarkan ialah warna biru. Apa hikmat? Hanya Allah yang tahu. Manusia tak dapat berfikir. Kita lihat laut biru, sebenarnya laut tidak ada warna. Langit biru, sebenarnya tidak biru. Gunung kita lihat biru, tapi bukan biru. Kita pergi dekat, kita nampak hijau. Gunung kita lihat biru, tapi kita pergi dekat nampak hijau. Ilusi. Kebenarannya adalah gunung itu warnanya hijau, pohon nampak biru. Adakah kita berfikir? Tetapi yang berfikir orang barat. Kita tak berfikir. Kita orang Islam yang Allah suruh kita berfikir, wa tafakkaruna fi khalqis samar, kita tidak berfikir. Tapi orang lain berfikir. Ketika keagungan Islam, ulama Islam banyak berfikir tentang kejadian langit dan bumi. Mereka tulis buku yang berjilid-jilid, beribu jilid untuk kita hadam sampai hari ini. Tetapi yang dapat faedah adalah orang barat. Bila kita satu masa kita hilang berfikir dan kita hanyalah berzikir. Kalau berzikir pun alhamdulillah, berzikir tidak, berfikir lagi bawah. Berzikir tidak, berfikir pun tidak. Tuan-tuan, tengok gunung biru, pergi dekat hijau. Apa yang kita lihat tidak sebenarnya tepat untuk kita berfikir. Apa yang kita lihat tak semestinya tepat. Warna gunung yang hijau kita nampak biru. Dan sebabnya saintis cuba terangkan, sebab Allah sebarkan warna biru. Warna lain Allah tak sebarkan. Kalau sebarkan warna kuning, semua kita nampak kuning. Tetapi takdir ilahi, Allah sebarkan warna biru di tepi bawah atmosfer kita. Allah serakkan warna biru dan kita lihat semua biru yang jauh. Sebenarnya tidak ada warna, ataupun warna yang tidak sama dengan warna biru.
Dan Allah sebut juga wa minal jibali jadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa rabi'un sud. Dan kita lihat di situ Allah mengatakan gunung ganang Allah juga berikan judadun, lapis-lapisan. Ada lapisan-lapisan yang berbeza-beza. Ada warna putih, ada warna merah, ada warna hitam dan berbagai warna. Subhanallah. Ini bukan lukisan, ini gunung. Pada tuan-tuan telah pergi sini. Saya cuba pergi bulan 10 lepas, bulan 10-11. Sebab dia hanya nampak warna ini pada bulan Julai. Ini di kawasan tengah China. Tidak ada siapa pergi. Allah sebut Al-Quran ada gunung yang warna-warni. Merah, kuning Allah sebut. Judadun bidun wa humrun. Ada putih, ada warna merah, ada warna hitam dan berbagai warna lain. Ketika Al-Quran diturunkan, kita tidak boleh faham di manakah ada gunung yang warnanya berbagai warna ini. Tiba-tiba selepas dalam bila laluan sutra dibina Malaysia daripada Istanbul sampai ke China, mereka temui banjaran gunung yang berbagai warna ini. Sungguh cantik, ramai orang Malaysia yang telah melawat dan tidak ada perkataan lain yang keluar subhanallah. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka rabbana. Di mana tempat ini? Di tengah China. Sangat jauh ke dalam yang jarang-jarang dibawa. Tempat ini namanya lah di Donzuang dan Zhangye nama tempatnya. Di Zhangye dan banyak masjid yang buat lawatan ke sini sempena dengan ayat Quran ini. Masjid-masjid banyak yang buat rombongan melawat gunung yang Allah sebut Al-Quran. Kalau masjid terjenang nak buat lawatan selalunya bulan Julai untuk melihat gunung yang Allah sebut dalam surah Fatir ini. Alhamdulillah, beritahu saya pun insyaAllah nak ikut juga. Lihat gunung yang Allah sebut indah sebagai keagungan. Gunung lain Allah buat biru, tapi gunung ini special. Di tengah-tengah China tak ada siapa lihat sebelum ini. Tiba-tiba sangat-sangat indah. Kawasannya lah di Zhangye, dipanggil Gunung Pelangi, Rainbow Mountains. Tempatnya Zhangye dan Xia, orang Malaysia ramai pergi. Satu masjid di Shah Alam pun baru-baru ini melawat bulan 7, bulan Julai. Sebab selalu bawa ke sini bulan Julai. Nak pergi di sini sangat sukar. Dan ini gambar, tuan-tuan, sangat indah. Allah sebut dalam surah Fatir tadi ada gunung yang berbagai warna. Merah, kuning, putih dan berwarna lain. Dan sekarang hijau, biru kita dapat lihat kan. Di kawasan gunung yang satu banjaran gunung warna berbagai-bagai. Inilah gunung yang kita sebut tadi. Wa minal jibali jadun bidu wa humrun mukhtalifun alwanuha wa rabi'un sud, dan yang antaranya lah yang warna hitam. Merah, kuning, hijau, biru dan warna hitam pun ada, menjadi gunung yang sekarang baru kita lihat bila manusia lihat daripada setelah. Tiba-tiba manusia lihat ada gunung yang sangat cantik, seperti lukisan. Disangka manusia lukis, rupa-rupanya Allah yang ciptakan asal lagi warna yang berwarna-warni. Dan itulah warna-warni yang indah yang Allah sebut Al-Quran. Tetapi apakah kita membaca, memahami, menghayati, ataupun kita hanya membaca, ataupun hanya tajwid saja yang kita pentingkan? Penting tajwid, tetapi maksud lebih penting. Dan inilah gunung yang ini bukan lukisan, tuan-tuan. Ini diambil dari slide. Setelah diambil dan setiap yang melihat sangat kagum. Dan inilah tempat yang sangat indah. Sejadang satu masa masjid kita dapat merancang satu perjalanan untuk kita melihat Qul Sirat dan mengembaralah kamu kepada Allah dan lihat bagaimanakah Qul Sirat panzur kaifa kana ba'da khalq, dan lihat bagaimana Allah mula ciptakan ciptaannya. Lihat muka bumi, Allah beri rezeki kepada kita, keluarlah dan kita lihat bagaimanakah Allah mula-mula menciptakan ciptaannya. Dan Allah akan mengulangi kembali dan menghidupkan kita ke akhirat, dan itulah untuk kita ambil fikir. Batu pun bagai-bagai, tuan-tuan. Jangan tuan-tuan beli sebagai mata cincin di satu kawasan ni di Myanmar umpamanya. Di pantai dia berbagai warna. Yang kita jual mahal di Malaysia ni, rupa-rupanya di Myanmar tu batu tepi pantai. Dijual kat Mekah tu banyak dari Myanmar. Ini pungut je. Dan kita jual dekat Mekah dengan harga yang sangat mahal. Ini batu-batu akik yang banyak terdapat di kawasan tertentu. Allah berikan berbagai-bagai warna.
dan berjalanlah atas muka bumi. Lihat bagaimanakah Allah menciptakan ciptaannya. Dan ahli geologi tuan, dia dapat maklumat daripada warna-warni, daripada bentuk batu batan yang Allah ciptakan. Wa minal jibali jadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi usud, surah Fatir. Yang kita baca, kita menjiwai, dan inilah sebahagian dari ciptaan Allah, warna yang sangat-sangat indah. Kita bagi kredit kepada kawan kita dalam geologi. Kita bagi kredit kepada kawan kita yang mengkaji ciptaan Allah daripada batu batan. Batu Allah ciptakan berbagai-bagai, dan ini dapat menggambarkan bagaimanakah ciptaan Allah yang awal. Bumi manakah yang Allah ciptakan lebih awal? Dalam hadis, yang tempat bumi yang pertama yang Allah ciptakan ialah di Baitul Haram. Di bawah Kaabah itulah tempat pertama Allah ciptakan bumi. Dan tentulah ahli geologi Muslim dapat merasakan ini. Bila batu batan di Mekah itulah batu yang paling tua. Yang lain kalau tua, tidak setua apa yang di Mekah. Dan sekarang ahli geologi mengelaskan batu batan berdasarkan ayat Quran tadi. Berdasarkan ayat Quran yang kita baca tadi, wal jibal jadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabi usud. Inilah yang menjadi asas pada kajian geologi. Bila kita sebut perkara ini, orang barat sudah hilang. Sebab inilah yang dikaji oleh Al-Biruni. Al-Biruni lah yang mengelaskan batu batan yang pertama. Tapi profesor kita di UKM pun tak tahu ini asalnya daripada ayat Quran. Sehingga kita temui minyak di Kertih ialah daripada kajian ini. Bila kita cari gali tuan-tuan, untuk mula-mula kita gali tahun 70-an dulu. Bila kita gali, konsultan daripada Eropah mengatakan tidak ada minyak di Kertih. Tetapi profesor kita kata kita gali lagi 200 meter. InsyaAllah kita akan temui batu. Kita akan temui salah satu jenis batu yang ada di sini. Dan kita akan temui kulit siput. Bila temui kulit siput itu tandanya confirm minyak ada. Mereka gali lagi 200, orang Eropah tinggal, kita gali. Dan kita temui kulit siput, dan kita terbukti di Kertih keluar minyak yang banyak. Rupa-rupanya yang kita seduk di Kertih itu, hujung minyak, pusat dia ialah daripada Teluk Siam, lalu Kota Baru. Kota Baru itu ialah tangki minyak. Lalu tengah-tengah bandar Kota Baru itu sampai hujungnya ke Kertih. Itu kawan kita sebut, bukan saya kata. Dan Perancis datang dengan satelit mereka, tunjuk gambar satelit ketika kami di UPN, menunjukkan Kota Baru berada di atas tangki minyak yang belum terusik sama sekali. Oleh sebab itu, kata Perancis, kapal terbang akan jatuh di Laut Cina. Dan ketika itu seluruh dunia akan cari kapal terbang yang jatuh. Bukan nak cari kapal yang jatuh, nak cari minyak. Terbukti kapal terbang kita jatuh, semua dunia datang cari kapal terbang jatuh. Sampai hari ini tak jumpa, mereka jumpa minyak. Mereka tipu kita, dan tuan-tuan yang tak berfikir kena tipu hidup-hidup. Banyak tipu helah di atas muka bumi. Di akhirat semuanya nyata. Di dunia penuh dengan tipu helah. Tuan-tuan semati, kita lihat bagaimanakah ciptaan Allah yang dikaji oleh mereka yang mengkaji. Ilmu Allah sangat luas. Mengkaji batu batan inilah sebahagian daripada mengkaji ciptaan Allah. Tapi sayang, buku geologi yang setebal itu tidak ada nama Allah sedikit pun. Buku perbatan yang setebal ini, tuan-tuan, tak ada satu pun nama Allah. Sedangkan bila kita mengkaji tentang satu-satu bangunan, yang pertama yang kita harus akui ialah arkitek bangunan tersebut. Sebelum kita kaji bangunan, kalau kita mengkaji alam semesta ini, sepatutnya yang pertama kita iktiraf ialah penciptanya. Kita berakhir dengan keagungan cipta, tetapi dalam setiap ilmu yang diajar di universiti kita tidak ada perkara ini. Dan saya isytiharkan sistem pendidikan kita gagal untuk menghasilkan pelajar berapa. Pedih tapi benar. Saya terlibat dalam pendidikan selama lebih 30 tahun, tuan-tuan. Dan saya bercakap apa yang dalam masjid ini sama saya bercakap ketika dalam kuliah di universiti. Tak ada siapa yang minat untuk dengar. Dan saya ulang di masjid supaya mudah-mudahan ada tuan-tuan yang boleh sama-sama kongsi dengan saya. Marilah nak tuan-tuan. Dan Allah sebut pertama warna hijau. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam tarallaha anzala minas sama'i ma'an fatusbihal ardu mudharrah. Innallaha latifun khabir. Dan apakah kita lihat bahawa Allah turunkan daripada langit air hujan. Dan tiba-tiba bumi Allah tukar daripada gersang menjadi hijau. Mudharrah. Warna asas yang Allah sebut ialah warna hijau. Innallaha latifun khabir. Sungguh Allah Maha Latif
Maha khabir, maha mengetahui. Dan Allah beritahu warna hijau ialah warna yang indah. Allah turunkan hujan, bumi yang tandus tiba-tiba keluar rumput yang hijau. Begitulah di akhirat nanti. Kita sudah hancur dalam kubur kita, dan Allah dapat menghidupkan kita kembali sama seperti Allah menghidupkan bumi yang mati. Bumi yang tandus Allah turunkan hujan dan keluar rumput yang hijau. Al-Mudharrah ialah hijau. Ini gambar dunia kita, tuan. Dilihat daripada langit, subhanallah, bumi kita antara hijau. Bumi kita antara bumi yang sangat subur yang Allah berikan. Nikmat, alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah. Bumi yang sangat subur dan di mana saja kita boleh tanam. Dan campak batang ubi kayu, singkong. Batang ubi kayu campak di situ. 5 bulan depan dia keluar isi. Tak ada tempat yang boleh dapat nikmat tanah yang subur seperti ini. Campak saja benih dan dia tumbuh. Benih rambutan campak, benih durian campak, dan 2 tahun, 5 tahun akan datang keluar buah. Tempat lain kena tanam, kena buat rumah hijau untuk tanam pokok, tuan-tuan. Di negara kita, kita boleh campak benih dan hidup sendiri. Allah tumbuhkan. Dan kita, apakah kita bersyukur? Tengok sebahagian bumi, tuan-tuan, putih maksudnya tandus. Seluruh bumi di separuh dunia tandus, termasuk Mesir tandus, kecuali di sekitar Sungai Nil. Tetapi di bumi kita hijau sehijau-hijaunya. Inilah yang Allah beri pada kita. Syekh Ahmad Al-Fatani, ulama besar kita, mengatakan saya pernah mengunjungi seluruh dunia, dan bumi yang paling subur saya lihatlah bumi Patani. Maksudnya bumi alam Melayu. Bumi Patani ialah bumi yang paling subur yang pernah saya saksikan daripada hujung dunia ke hujung dunia yang saya pergi. Kata Syekh Ahmad Patani, tetap lihat dalam kitab-kitabnya, dia banyak puji tentang petani, menunjukkan bahawa Allah berikan nikmat yang besar kepada petani. Dan tuan-tuan, Allah juga sebut alladzi lakum minasil akhdarin awal. Dan dialah yang menciptakan pohon yang hijau. Daripada pohon hijau, Allah keluarkan api di pohon hijau. Pohon yang hijau ini kemudian kering dan kita jadikan bahan bakar. Dan Allah keluarkan api daripada pohon yang hijau. Alladzi ja'alakum minasil akhdarin nara. Fa iza antum minhu tuqidun. Tiba-tiba kamu ambil kayu tersebut, kamu jadikan bahan api untuk kita masak dan sebagainya. Dan Allah juga sebut dalam kisah Nabi Yusuf warna hijau. Mimpi raja tentang lembu, tentang tangkai gandum yang Allah sebutkan dalam surah Yusuf, sab'a sumbalatin khudrin wa ukhra yabisat, dan 7 tangkai gandum yang hijau dan yang lainnya lah yang kering. Warna hijau Allah sebut dalam kisah keindahan ciptaan langit, bumi, dan juga kisah Nabi Yusuf. Antaranya warna hijau yang Allah sebut. Dan Allah juga sebut selepas hijau menjadi kering. Dalam surah Al-A'la, Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qadara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Allah mengatakan walladzi akhrajal mar'a, Allah lah yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang hijau. Lepas itu faj'alahu ghutha'an ahwa, selepas hijau Allah jadikan hitam yang hancur. Itulah dunia. Allah jadikan perhiasan dunia yang hijau, dan lepas itu Allah jadikan pohon yang hijau menjadi hitam yang telah hancur lebur. Pohon yang cantik hijau akhirnya jadi kuning dan luruh bertaburan daun dan akhirnya hilang. Itulah dunia yang cantik tetapi tidak kekal, yang kekal di akhirat. Itulah yang ibarat Allah mengatakan alladzi arjal mar'a fajalahu usa'an ahwa. Kemudian Allah jadikan rumput yang hijau, tumbuhan yang hijau menjadi hancur dan hitam. Ahwa, hitam. Dan itulah ahwa, tuan-tuan. Ahwa usa'an wa huwa yabis. Al-ahwa alladhi tahawwala ila dharah ila sawad. Daripada hijau Allah tukar menjadi hitam. Pohon yang sama, daun yang sama. Itu dunia. Dan antaranya warna yang Allah sebutlah warna hitam, ahwa, ataupun dalam bentuk aswad ada sebut beberapa tempat dalam Quran warna hitam, dan antaranya ialah dalam ayat puasa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qulu wasubhu hatta yatabayyana al-khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr.
Makan dan minumlah kamu sehinggalah timbulnya fajar benang warna putih daripada benang yang warna hitam. Sematum siyam al-lail, dan kemudian teruskan puasa sampai waktu malam. Allah sebut warna hitam, warna putih dalam ayat ini. Antaranya adalah fajar shadiq dan fajar kazib. Hari ini kita mengkaji fajar shadiq, fajar kazib untuk menentukan waktu subuh. Dulu kita belum lengkap alat teknologi. Kita sangka subuh lebih 8 minit lebih awal. Kita pun solatlah sepanjang sejarah negara kita. Bilalah kawan-kawan kita telah mengkaji langit sekarang, mereka dapati subuh tak masuk lagi, sehinggalah 2 darjah untuk kita tunggu 8 minit lagi. Sekarang selepas 2 tahun lepas, kita tukar waktu subuh, lewatkan sikit sebab kita baru faham kajian tentang fajar shadiq. Itu kawan-kawan kita. Sebelum kita tetapkan 8 minit lebih lewat, seluruh umat Islam dah bergaduh. Bergaduh tanpa ilmu. Serah kepada orang ada ilmu. Dan kita bincang di Yunisa, kita bincang di Melaka, kita bincang di banyak tempat. Akhirnya kita yakin waktu subuh yang kita guna sebelum ini tidak tepat. Dan kita tarikhkan kembali fajar shadiq ialah bila cahaya memanjang atas. Dan itulah waktu fajar yang shadiq, dia telah jelas. Tetapi fajar yang mula-mula kita lihat dalam pukul 4 sekitar pukul lebih itu, yang naik sekali cahaya ke atas itu kazib. Dan kita semakin lama ilmu yang kita kaji, kita lihat lebih tepat. Dan alhamdulillah kita serah kepada pakar mereka untuk mereka menentukan apa yang maslahat untuk Islam. Dan Allah juga menyebut tentang akhirat nanti, warna biru. Apa yang Allah hubungkan warna biru? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yauma yunqasul man asyarul mujrimina mazin zurqa. Pada hari ditiupkan sangkakala, manusia dikumpulkan, dan Allah sebut orang yang berdosa, orang yang bakal ke neraka bertukar menjadi biru. Wa nahsyurul mujrimina mazin zurqa. Zurqa warna biru. Apakah maksud warna biru ini? Wallahu a'lam. Tetapi Allah mengatakan orang berdosa di akhirat nanti tanda dengan orang beriman dia jadi biru. Dan ya takhafatun bahum illa bistum illa asyara. Dan mereka berbisik-bisik di akhirat nanti. Dulu kita dunia dulu berapa lama kita duduk? Yang lain kata kita duduk 10 hari je. Ada kata separuh hari je. Kita usia 80 tahun di dunia ini, bila kita sampai akhirat baru separuh hari kita duduk. Sekejap je dunia. Dan di sini katakan ya takhafatu bainahum illa bistum illa asyara. Kita tinggal 10 hari je dulu. Dan di dunia, di akhirat nanti Allah sebut warna biru, orang berdosa. Apakah tafsiran? Tafsiran panjang tuan-tuan, kita rujuk pada tafsiran yang panjang. Tetapi saya nak sebutkan warna yang Allah sebut dalam Quran. Yauma yunfakhu fi-s-suri wa nahsyuru jami'an zurqa. Allah tukar orang yang berdosa di akhirat nanti menjadi biru. Dan kisah yang sangat menarik warna kuning. Kisah yang sangat menarik Allah sebut warna kuning dalam Quran. Surah Baqarah, nama Baqarah ialah daripada lembu kuning. Kisahnya ialah bagaimanakah kaum Bani Israel berhujah dengan Nabi Musa AS. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iz qala Musa liqaumihi innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Dan ingatlah ketika Nabi Musa berkata kepada kaumnya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu menyembelih seekor lembu betina. Qalu atazuzwa, dan mereka mengatakan kepada Musa, apakah kamu bergurau kepada kami? Qala a'udzubillahi an akuna jahilin. Dan Musa menjawab, aku berlindung kepada Allah daripada aku menjadi orang jahil. Dan alasan orang Bani Israel tidak ingin melaksanakan hukum Allah, mereka tanya lagi, qalu lana rabbaka billahi mahi. Dan kami tak jelas, cuba tangga sikit apakah yang Allah suruh sembelih lembu itu macam mana? Dan kata Nabi Musa, qul innahu yaqul innaha la baradun wa la awanun baina dhalik. Kata Nabi Musa, Allah sebut lembu yang sebelah itu innaha baradun la baradun wa la bikrun, tidak tua bukan muda. Awanun baina dhalik, di antara tua dan muda, maksudnya lembu yang sedang-sedang. Dan Nabi Musa mengatakan, fa'alu ma tu'marun, buat segera apa yang Allah telah perintah kepada kamu. Tapi mereka masih mencari alasan. Qalu lana rabbaka lana ma launuha. Beritahu kami kata Bani Israil, apakah warna lembu tadi?
qul innaha baqatun safra faqul launaha tadurrun nazirin ila akhirih. Dan kata Musa, Allah mengatakan lembu itu innaha baqatun safra, lembu itu warna kuning, safra kuning. Faqi'un, kuning yang sangat-sangat terang. Safra faqi'un launuha tasurun nazir. Ya, warna ini mengembirakan orang melihatnya. Padahalnya Allah sembelih lembu kuning. Mereka sangat lembu, tapi mereka cari, tanya. Maka semakin lama semakin sukarlah untuk mencari lembu yang dimaksudkan. Akhirnya mereka sembelih lembu dan kisah dinyatakan dalam surah Al-Baqarah. Warna kuning Allah sebutkan dalam ayat ini, yang menjadi tajuk surah Al-Baqarah, dan dia menjadi tema surah Al-Baqarah. Kisah Baqarah Bani Israel, simbol Bani Israel yang mencari dalih untuk tidak melaksanakan hukum Allah. Kita ambil tibar, bila Allah suruh kita melaksanakan hukum Islam, kita cari alasan, kita masyarakat majmuk. Sedangkan Allah, Rasulullah melaksanakan hukum di Madinah, Sahibah Madinah, ketika Madinah dalam masyarakat yang sangat majmuk. Orang Quraisy, orang Muhajirin, orang Ansar, Bani Auf, Bani Quraizah, Bani Nadir, Yahudi, orang musyrikin, dan orang Islam minoriti. Ketika itulah Allah menyuruh melaksanakan Islam di bumi Madinatul Munawwarah yang pertama. Kita cari alasan kita masuk ke majmuk sebab kita nak cari alasan. Sebagaimana Allah menyatakan Bani Israel mencari alasan. Malaysia ada 3 bangsa dan di Madinah ada 30 kaum yang dilaksanakan hukum Allah. Nak sebut daya, tak nak sebut dalih. Kita mencari dalih untuk tidak melaksanakan, dan kita mengharapkan syurga di akhirat nanti. Rupa-rupanya makin jauh kita dari syurga. Lembu kuning, tetapi Yahudi tetap Yahudi. Bila Allah sebut lembu kuning disembelih, dan lembu ini akan bercakap memberitahu siapakah yang membunuh, dia tukar menjadi lembu merah. Bani Israel tukar apa yang Allah perintah lembu kuning menjadi lembu merah, dan mereka sebut lembu merah sekarang. Allah sebut lembu kuning, dia sebut lembu merah, dia sebut red heifer. Daripada asal kisah Nabi Musa untuk cari kebenaran siapa pembunuh, dia tukar bahawa ini Palestin harus dihapuskan apabila lembu merah dilahirkan. Mereka berbohong. Bila lembu merah dilahirkan, mereka tulis dalam Talmud bahawa ketika itu Masjid Al-Aqsa harus diruntuhkan, dibina dengan Haikal Sulaiman. Peperangan yang berlaku di Palestin di atas pembohongan ini, kerana mereka ingin mengambil Bani Al-Aqsa, dan di atas mereka menipu daripada lembu kuning menjadi lembu merah, dan mereka mengatakan lembu merah ini hubungannya Tuhan suruh hancurkan Masjid Al-Aqsa, bina bangunan baru yang mereka sebut sebagai temple. Dan peperangan yang sudah berlaku 1 tahun di Palestin di atas pembohongan ini. Dan mereka mengatakan sebelum peperangan, lembu merah telah dilahirkan, Masjid Al-Aqsa mesti dihancurkan tahun depan, maksudnya tahun 2023. Sebelum Masjid Al-Aqsa dihancurkan, kita istilah perang 7 Oktober setahun lepas. Bila mereka mengatakan Masjid Al-Aqsa harus dihancurkan tahun 2023, mereka istiharkan pada 2022, kita istiharkan perang Taufan Aqsa di atas pembohongan daripada lembu kuning menjadi lembu merah. Mereka telah nekat untuk menghancurkan Masjid Al-Aqsa pada 8 Oktober tahun 2023. 1 hari lebih awal kita istiharkan perang. Apabila Masjid Al-Aqsa disentuh, kita istiharkan perang. Dan orang Arab masih lagi bersama Israel. Ketika Masjid Al-Aqsa diceroboh, orang Arab bersama Israel. Tuan-tuan semati, cita-cita Israel, Bani Israel, untuk mencipta bumi yang sangat luas di antara Sungai Nil dengan Sungai Furat. Garis dalam bendera mereka warna biru di atas maksudnya Sungai Nil, garis biru di bawah ialah Sungai Furat. Di tengah-tengahlah negara Israel yang disebut bintang 6 tadi. Dan mereka ingin mengambil bukan saja Palestin, tetapi seluruh kawasan antara Sungai Nil dan Sungai Furat. Dan inilah yang mereka cita-citakan.
Mereka ingin mengambil daripada seluruh sungai Nil sampai sungai Furat. Sebab mereka mengatakan sungai Nil, Nabi mereka, Nabi Musa berada di situ. Bani Israel pernah ada di situ. Di sungai Furat, ayah moyang mereka, Nabi Ibrahim AS, berasal dari Iraq. Mereka lupa bahawa Nabi Ibrahim adalah moyang orang Arab juga. Mereka mengatakan moyang kami, Nabi Ibrahim berasal dari Iraq. Iraq bumi kami. Nabi Ibrahim pernah berpindah ke Turki, ke Haran, tuan-tuan. Selepas dibakar oleh Namrus dan Allah menyelamatkan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bersama Nabi Lut pergi ke Haran. Haran Turki sekarang. Dan mereka mengatakan Turki bumi kami sebab moyang kami pernah sampai Turki. Syria tempat bumi moyang kami. Nabi Ibrahim adalah moyang kami, kata mereka. Dan Nabi Ibrahim pernah sampai di Palestin. Palestin bumi kami. Nabi Ibrahim pergi ke Mesir. Mesir bumi kami. Dan yang mereka dakwa akhir ini ialah Madinah bumi kami. Madinah bumi kami sebab moyang kami duduk lebih awal daripada Rasulullah di Madinah. Moyang kami, kata orang Yahudi, namanya Bani Quraidah, Bani Qanuqa, Bani Nadir, itu bumi kami. Madinah bumi kami. Dan kami ingin ambil kembali Madinah. Masjid Nabawi harus diberikan kepada kami. Dan umat Islam masih tidur. Apabila Israel mengisytiharkan Madinah bumi kami, kita masih tidur. Saudi menyatakan bahawa kami hidup mati bersama Israel. Di mana kita umat Islam? Tuan-tuan, dalam peperangan 7 Oktober yang lepas, buat pertama kali Israel membuat uniform perang mereka, bumi yang mereka tuntut. Tengok, di baju mereka ialah bumi seluruh Arab. Mereka masuk ke Madinah, bumi mereka. Dan mereka lukis peta yang mereka ingin ialah Greater Israel meliputi Madinah. Dan kita masih tidur. Negara masih bersama dengan Israel. Tuan-tuan semati, ini kata-kata menteri mereka. Menteri Kewangan Israel mengisytiharkan bahawa kami ingin isytiharkan bahawa bumi Israel termasuk Jordan, Arab Saudi, Egypt, Iraq, Syria dan Lebanon, ini bumi kami. Kamu tidak berhak berada di sini. Wahai Saudi, wahai Lebanon, wahai Mesir, wahai Turki, wahai Iraq, ini bumi kami. Kamu harus kembali. Dan nasib negara-negara ini akan sama seperti Palestin sekiranya mereka dapat menguasai Palestin hari ini. Dan mereka isytiharkan bahawa bumi kami ialah di antara sungai Nil dan sungai Furat berdasarkan lembu kuning yang Allah perintah, mereka sebut lembu merah. Dan mereka isytiharkan tanpa segan silu lagi yang selama ini mereka berlindung, tetapi hari ini mereka sebut dengan jelas bahawa kami ingin ambil Jordan. Jordan itu kami yang bina. Anak Syarif Hussein bernama Malik Faisal dilantik oleh Yahudi dan British menjadi raja di Jordan. Itu kamu berkuasa di Jordan itu sementara sebelum kami ambil. Saudi itu asalnya negara kami. Kami lantik Abdul Aziz menjadi raja di Saudi untuk sementara sebenarnya kami ambil. Iraq kami hantar putera Syarif Hussein untuk menjadi raja sementara, namanya Malik Faisal, bukan Faisal Saudi. Dan kemudian kami jaga Iraq sementara kami ambil untuk Yahudi. Ini perjanjian sebelum Saudi ditubuhkan. Maafkan saya tuan-tuan, hari ini mereka tak boleh berbohong lagi. Hari ini dalam peperangan yang mereka sedang rancak untuk menghancurkan Masjid Al-Aqsa, mereka sebut kami tak boleh sembunyi lagi. Kami ingin ambil Saudi, kami ambil Jordan, kami ingin ambil Mesir, kami ingin ambil Iraq, Syria dan Lebanon. Kami tak boleh sembunyi lagi hari ini. Dan Saudi masih bersama dengan Israel. Kami akan menjadikan Jerusalem sebagai pusat pemerintahan kami. New World Order yang kami akan tukar daripada New York menjadi pusat kami di Jerusalem. Umat Islam masih tidur. Kami akan menjadikan Jerusalem sebagai kapital Israel. Israel ini bukan negara kecil, negara besar. Dan dirancang oleh Henry Kissinger daripada tahun 60-an lagi. Ini waka yang besar.
Kissinger yang dipuji oleh seluruh dunia membuat isytihar, la budda min tilak sab'a duwalin fi syarqil awsat. Kami harus mengambil, Yahudi mesti mengambil 7 buah negara Arab sebagai negara kami. Dia isytihar tanpa segan silu, tuan-tuan, tahun 60-an lebih. Peperangan yang berlaku di Palestin dirancang 40 tahun pas, bukan hari ini. Dirancang oleh Henry Kissinger. Ini puaka yang sangat besar, tuan-tuan. Penjenayah dunia yang sangat besar, namanya Henry Kissinger, yang dimuliakan oleh seluruh negara Asia Tenggara. Dan dia menentukan siapakah yang menjadi pemimpin negara Islam. Selagi tidak ditentukan oleh Henry Kissinger, dia tak boleh jadi pemimpin. Setiap pemimpin negara Islam ditentukan oleh New World Order. Jangan-jangan kita juga terlibat. Tuan-tuan semati, Henry Kissinger mengatakan kita mesti hancurkan seluruh negara Arab. Bermula tahun 60-an, maka daripada Algeria, Libya, Lebanon, Palestin, Iraq, Afghanistan hancur sekaligus disebabkan perancangan yang begitu lama. Perancangan New World Order. Dan apabila Hamas ditubuhkan oleh Syekh Muhammad Yassin, dia mengatakan usia negara Israel tidak akan bertahan lama. Dia memberikan tarikh 2027 sebagai tarikh terakhir Palestin. Sebab berdasarkan sejarah, kerajaan Bani Israel yang pertama yang Allah berikan kepada Nabi Sulaiman AS. Nabi Sulaiman AS menjadi pemerintah terbesar dalam sejarah manusia. Allah berikan selama 77 tahun. Kemudian kerajaan Nabi Sulaiman telah jatuh, diambil alih oleh keturunan Nabi Yusuf AS. Ia bertahan selama 77 tahun. Selepas beberapa ketika selepas kerajaan Nabi Sulaiman AS telah hilang, dibina kembali oleh keluarga Nabi Yusuf, tak silap saya, selama 77 tahun. Dan sekarang negara Israel moden dibina pada tahun 1948. 1948, kalau kita jadikan 77 tahun sebagai asas kepada kewujudan negara Israel, maka tahun ini ialah tahun 2024 tolak 1948, jawapannya lah 76 tahun. Dan kalaulah Allah takdirkan sama seperti negara Israel yang lepas-lepas, maka usia Israel yang ada sekarang sampai tahun depan. Tanda-tanda ke arah kehancuran Israel telah muncul. Bila mereka membunuh pemimpin-pemimpin Iran, pemimpin Lebanon, pemimpin Syria, dan kemuncaknya mereka membunuh pemimpin Hamas, Syekh Dr. Ismail Haniyah, dan terakhir ialah Syekh Anwar Sinwar. Maka kita lihat seluruh umat Islam yang sebelum ini ragu-ragu terhadap perjuangan ini. Sebahagian mereka bersama, bahkan dunia bersama Palestin. Serangan bertubi-tubi daripada Lebanon, daripada Iran ke arah Israel, dibantu oleh Yaman, dibantu oleh Rusia. China juga mengambil perhatian, dan Korea juga dikatakan demikian. Maka tumpuan sekarang bukan hanya beban pada Hamas, tetapi dunia bersimpati. Dan Tel Aviv menjerit menerima bahanan daripada serangan seluruh dunia. Berdasarkan kepada ini, Syekh Ahmad Yassin mengatakan bahawa kewujudan negara Israel moden tidak akan melebihi 80 tahun. Dan ini katanya tercatat dalam tulisan Talmud, iaitu buku tafsir daripada Taurah yang dipegang oleh orang Yahudi, mengatakan bahawa setiap kerajaan Israel yang lepas tidak melampaui 80 tahun. Dan sekiranya ini jika terjadi pada Israel moden, maka tahun depan ialah tarikh yang dimasukkan. 2025 atau 2027 ialah tarikh berakhirnya negara Israel, yang itulah yang kita doakan. Dan tanda-tanda ke arah itu sedang muncul hari ini. Mereka membunuh pemimpin-pemimpin Hamas. Daripada Syekh Muhammad Yassin sampailah yang terakhir ialah Syekh Anwar Sinwar, Yahya Sinwar, 2-3 hari lepas. Mereka membunuh Presiden Iran, mereka membunuh Jeneral Iran, mereka membunuh Jeneral Hezbollah, mereka membunuh pemimpin Hezbollah,
dan mereka membunuh pemimpin Yaman, dan ini ialah hikmah ilahi. Seluruh umat Islam bersatu kecuali negara Arab Sunni. Yang menentang Israel ialah negara Arab Syiah. Yang bersama Israel adalah negara Sunni. Dan kita lihat mereka telah membunuh dan syahid telah dicapai oleh saudara Yahya Sinwar yang cita-citanya ialah untuk syahid selama ini. Dia menggunakan senjata Israel sebagai simbol untuk menghadapi Israel dengan senjata mereka. Dia datang seorang-seorang, pemimpin, ketua, tentera, tuan-tuan, duduk baris paling depan, menggunakan peluru, berdepan dengan musuh. Dia kesorangan. Bila dia gugur syahid, akhir sekali yang ada ialah kayu. Dia berakhir dengan menentang musuh dengan kayu. Dan dia gugur syahid sebagai panglima yang dikenang sepanjang zaman. Contoh pemimpin yang tak dapat kita cari duanya. Pemimpin tentera yang duduk depan, sama seperti Rasulullah duduk paling depan dalam peperangan. Tetapi hari ini panglima perang mereka duduk paling belakang. Termasuk negara-negara membangun. Yang paling negara yang dilatih oleh British, semua ketua tentera duduk paling belakang. Tetapi yang ditunjukkan oleh pemimpin Rasulullah, panglima tentera depan, sebagaimana ditunjukkan oleh Yahya Sinwar, dan barangkali tidak ada yang kedua yang kita melihat ketua tentera berada di depan sebagai Rasulullah. Dan kita sangat sayu. Kita sangat sayu mendengar perjuangan yang berakhir dengan akhir sekali dengan kayu, menggunakan segala kekuatan, dan dia telah capai syahid. Mudah-mudahan kita juga Allah berikan pahala yang sama. Dan itulah perjuangan setiap Islam. Dan saya dengar pujian diberikan oleh termasuk musuh kita. He stayed in Rafah after its people were displaced to lead the army of the fighters remaining at the front lines as area. And he departed, Allah subhanahu wa ta'ala. While engaged in combat, this is our real leader. Inilah pemimpin kita sebenarnya. Dan kita dapat saksikan perjuangan keimanan tidak dapat dikalahkan oleh senjata. Senjata tidak dapat mengalahkan perjuangan yang berdasarkan iman. Dan inilah yang ditunjukkan zaman moden ini. Dan kita masih banyak lagi warna untuk kita kenangi. Tetapi kita tutup sebab masa telah begitu lama berakhir. Kita tutup dengan sikap Saudi bahawa mereka bersama dengan Israel. Jordan bersama Israel. Emirat Arab Bersatu bersama Israel. Bahrain bersama Israel. Morocco bersama Israel. Seluruh negara Sunni bersama Israel. Yang bersama dengan perjuangan Palestin ialah negara Syiah yang kita benci selama ini. Mari kita berfikir. Dan Saudi mengisytiharkan kami bersama dengan Israel. Kami tak kisah tentang Palestin. Dan mari kita renungi. Dan warna yang terakhir barangkali kita skip di sini ialah warna bunga ros yang cukup indah. Allah sebut Faizal Syakti sampaikan tentang kadihan, warna yang antara yang Allah sebut ialah warna bunga ros. Apabila langit pecah, maka langit bertukar menjadi seperti bunga ros yang menyala. Allah sebut juga sebagai simbol penghairan bumi kita ialah langit pecah, langit bertukar menjadi bunga ros. Hari ini gambar yang dirakam oleh NASA, langit pecah yang disebut sebagai nebula, bintang pecah, dia lihat seperti bunga ros. Subhanallah. Faizal Syakir sama merupakan tentang kedihan yang ahli tafsir sejak daripada zaman Imam Tabari sampai moden, mereka mengatakan wallahu a'lam. Apakah maksudnya apabila langit pecah dia bertukar menjadi bunga ros? Jawapannya Allahu a'lam bimuradih. Hanya Allah mengetahui tentang apa yang Allah kehendaki. Hari ini bayangan kita melihat, ini ialah bayangan langit pecah menjelang kiamat. Sebelum kiamat pun Allah pecahkan sebahagian daripada langit untuk kita lihat, dan dia bertukar menjadi bunga ros. Faizal Syakti sama pakat tentang kadihan. Dan di antara warna yang Allah sebut juga selain berbegu, putih, hijau, dan kita berakhir dengan warna merah. Langit yang pecah menggambarkan dunia akan berakhir.
Dan saya minta maaf banyak, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu. Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu